Apa yang diciptakan Allah pertama kali, Pak Ustaz? Kata orang, tarekat yang pertama diciptakan adalah Nur Muhammad. Saya tak berani bicara tarekat kalau tidak bertanya pada orang tarekat. Maka orang tarekat pun yang alim, jangan yang jahil. Orang tarekat yang ahli hadis jarang. Ada ahli hadis tidak tarekat, ada orang tarekat tak ahli hadis. Datang ke Pekanbaru, ahli hadis dan tarekat. Namanya Syekh Muwaffaq, tarekatnya Syaziliyah. Pernah juga mengambil Qadiriyah, ada juga mengambil ijazah Naqsyabandiyah. Jadi tarekat dia banyak, tapi yang dia ijazahkan di masjid ini itu zikir Syaziliyah dari Imam Abul Hasan Asy-Syazili. Maka saya jumpai dia langsung di kamar hotel Pangeran. Syekh, saya mau nanya banyak masalah nih, takutnya di masjid nanti tak sempat orang banyak. Di masjid orang banyak bukan nanya, minta foto. Banyak pertanyaan. Di antara yang saya tanya tentang hadis Nur Muhammad. Kata dia, ya ibni, wahai anakku, hadis tentang Nur Muhammad ini tidak sahih. Nanti yang berkata Syekh tarekat Syaziliyah, mursyid dia. Dia bukan khalifah, dia sudah sampai pada tingkat mursyid. Ketika mursyid tarekat Syaziliyah di Suriah meninggal, beliau yang diangkat sebagai pengganti. Tapi dia tak bisa hidup di Suriah karena dia berlawanan dengan Bashar al-Assad. Maka dia pindah ke Turki sudah 5 tahun. Syekh Muwaffaq, mursyid tarekat Syaziliyah, tentang hadis Nur Muhammad. Kata Syekh Yusuf Qardawi dalam Fatawa Mu'asirah, maka yang pertama kali diciptakan Allah hadis sahih adalah qalam. Al-qalam, qalam artinya pena. Nun wal qalami wa ma yasturun. Al-qalam, yang pertama kali diciptakan qalam. Kata Allah, hai qalam, uktub, tulislah. Nur Muhammad tidak ada hadis yang sahih tentangnya. Tidak ada hadis yang sahih tentangnya. Kalau yang dimaksudkan dengan Nur Muhammad itu ialah benda pertama yang Allah Ta'ala cipta, ya. Tapi kalau dimaksudkan dengan Nur Muhammad tu cahaya hidayah yang Nabi Muhammad bawa tu adalah, memang Nabi bawa cahaya hidayah. Tapi kalau cahaya yang dianggap sebagai cahaya pertama sehingga sebelum dicipta apa-apa, dicipta Nur Muhammad lu, bahkan Nur Muhammad dicipta sebelum Adam, yang ni tak ada dalil. Yang ni tak ada dalil. Kalau ada kena bawa. Mereka dakwa ada di dalam Musannaf Abdul Razak, tapi tak ada pun dalam Musannaf Abdul Razak yang dicetak yang ada pada hari ini, tidak ada. Maka tidak ada di sana dalil yang nas betul-betul kata awal makhluk selain daripada hadis yang dibangsa kepada Musannaf Abdul Razak yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata kepada Jabir radhiyallahu anhu, kata awwalu ma khalaqallahu nuru nabiyyika ya Jabir. Awwalu ma khalaqallah, awal-awal barang yang menjadi akan dia oleh Allah, nur nabiyyika, nur nabi engkau ya Jabir, wahai Jabir. Rasulullah khitab kepada Jabir, kata awal makhluknya ialah nur dia. Hadis itu dibangsakan kepada Musannaf Abdul Razak. Hakikatnya tidak ada di dalam kitab hadis yang dinama Musannaf Abdul Razak, tidak ada hadis yang tersebut. Tidak ada. Bila tidak ada, didakwa kata boleh jadi hadis itu ada, tetapi ada ketinggalan di dalam, bila mari cerita tu ada tinggal, ada jatuh, tulisan hak asli tu adalah manuskrip hak asli daripada Musannaf Abdul Razak tu ada. Itu dakwa. Maka dakwaan itu pun tak kuat juga, kerana dakwa saja, tidak ada bukti, dan dakwa itu dhaif oleh kerana Imam Abdul Razak, tuan kitab hadis tu sendiri, bila dia bicara tajuk awal makhluk di dalam tafsir dia, di dalam kitab tafsir dia tidak mendatangkan hadis yang tersebut, serta dia menguatkan awal makhluk adalah air. Dia datang hadis-hadis yang menunjuk kata awal makhluk air. Dia sendiri
tidak bawa datang hadis yang tersebut. Dan yang ada sekarang pun kitab musannaf yang ada sekarang pun tidak ada hadis yang tersebut. Itu menunjuk kata hadis itu tidak ada di dalam musannaf. Kaedah ilmu hadis pula, bila hadis tidak ada sebut serta pula tidak ada sanad, tidak ada sanad, maka hadis itu tidak boleh nak menyampaikan dia. Di dalam bab amal pun tak boleh, di dalam bab akidah pun tak boleh. Imam As-Suyuti di dalam kitab dia Al-Hawi lil Fatawi, dia cakap tajuk hadis yang tersebut, dia kata laisa lahu isnadun yu'tamadu alaih. Laisa lahu isnad, tidak ada bagi hadis itu sanad yang yu'tamadu alaih, yang boleh diberpegang di atasnya. Hadis itu tidak ada sanad, adanya perawi hak tinggi sekali daripada Jabir, begitu. Sanad nak sampai kepada Jabir tidak ada. Sebab tu hadis itu hadis yang tidak sahih, bahkan dihukum dengan hadis maudhu' kerana tidak ada sanad. Kata Abdullah Siddiq Ghumari di dalam satu kitab dia, risalah kecil dia, tajuk Awam Makhluk, tajuk hadis Jabir, awal ma khalaqallahu nurun nabi itu, dia kata kalau kita tengok kepada lafaz hadis yang panjang, yakin kata hadis awal makhluk nur nabi itu maudhu'. Sebab kalau kita tengok sepotong hadis yang masyhur itu, sepotong ucapan masyhur itu, tak ada masalah lagi. Awwalu ma khalaqallahu nurun nabi, itu tak apa. Bila tengok kat hujung lagi, nyata kata hadis itu bukan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Panjang hadis, ada 2 halaman muka surat hadis, bercakap ada apa panggil tidak tak munasabah, tak bukan uslub, bukan cara Rasulullah bercakap. Lebih lagi perkara yang mustahil pula. Dia sebut kata khalaqahu min nurihi, Allah menjadikan nur Nabi daripada nur Allah. Allah ambil satu juzuk daripada nur dia, Allah ambil terbit satu nur dia, buat nur Nabi. Maknanya Allah itu berjuzuk, dia potong sekerak daripada juzuk dia, ambil satu juzuk, semacam kita lah, ambil kuku kita potong, buat satu perkara. Allah dia cabut nur dia, ambil nur dia, qobat nur dia, buat nur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maknanya Nabi ialah nur Allah, daripada Allah. Semacam sebagaimana orang Kristian, Nabi Isa itu juzuk pada Allah, anak Allah, keluar pada Allah. Maka itu nyata kata hadis itu hadis yang palsu. Nur Muhammad ialah cahaya Muhammad. Kalau cahaya Muhammad itu maksudnya hidayah Muhammad, betul. Kalau nur itu maksudnya simbolik kepada hidayah, iaitu ajaran Nabi, betul. Tapi kalau nur Muhammad, mereka masukkan cahaya yang mana dari Nabi itu berasal daripada cahaya, dan daripada cahaya Nabi itulah dicipta. Nabi bukan macam kita, dia asal daripada cahaya. Itu tak betul. Kullukum min Adam wa Adam min turab, Nabi kata, semua kamu daripada Adam dan Adam daripada tanah. Nabi anak Adam, Nabi manusia. Qul innama ana basyarun mislukum, katakanlah aku bashar, manusia seperti kamu. Panjang cerita. Nur Muhammad ni sikit ada pengaruh Majusi, pengaruh Majusi. Dalam buku kitab-kitab Arab, Nur Muhammad, Nabi cipta Nur Muhammad. Kenapa Allah ciptakan alam ini hanya kerana Nur Muhammad? Jika tidak kerana Muhammad, Allah tak akan ciptakan alam ini. Dia punya falsafah dia. Tu hadis palsu, tak betul. Quran kata wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ciptakan jin dan manusia untuk menyembah Allah, bukan kerana Nur Muhammad.